Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah, Tuhan yang Maha Penyayang, lagi Maha Mengasihani. Selawat dan salam kepada junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga, sahabat dan seluruh umat Islam yang mengikuti ajarannya hingga hari kiamat. Apa khabar sidang pendengar sekalian? Mudah-mudahan kesemuanya berada dalam keadaan sihat, tenang dan ceria dalam melalui hari-hari yang mendatang. Sidang pendengar yang dirahmati Allah sekalian, hari ini kita akan membincangkan tema yang amat penting dalam konteks kepimpinan Islam, iaitu komunikator efektif membentuk pemimpin berkualiti. Sebagai pemimpin, kita perlu memahami bahawa komunikasi bukanlah sekadar satu kemahiran, tetapi ianya merupakan landasan penting dalam kita membina hubungan yang harmoni dan membentuk kepercayaan di kalangan masyarakat. Terlebih dahulu, mari kita cuba telusuri apakah maksud komunikasi Islam. Menurut Helmi Akhtar dalam artikel ilmiahnya bertajuk Komunikasi Kepimpinan Berkesan mengklarifikasikan komunikasi Islam sebagai salah satu bentuk interaksi manusia dalam kehidupan sosial yang tidak terlepas dari dua sumber, iaitu Al-Quran dan Al-Sunnah. Komunikasi merupakan bahagian yang penting dalam proses muamalah sosial melibatkan hubungan manusia sesama manusia. Jika kita lihat, kepentingan komunikasi dapat dilihat dari sudut menyebarkan dakwah, menjaga hubungan sesama manusia dan hubungan dengan Allah, melaksanakan tuntutan syarak dan menegakkan prinsip amar makruf nahi mungkar. Bagi mencapai maksud ini, sebagaimana Allah Subhanahu Wa Taala menjelaskan kepentingan komunikasi dalam Al-Quran melalui firman-Nya pada surah Al-Hujurat ayat 13. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa waja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Maksudnya, wahai umat manusia, sesungguhnya kami telah menciptakan kamu dari lelaki dan perempuan dan kami telah menjadikan kamu berbagai bangsa dan bersuku puak supaya kamu berkenal-kenalan dan beramah mesra antara satu sama yang lain. Ayat ini menyampaikan pada kita akan keperluan kita untuk saling berkenalan sesama manusia dan memiliki latar belakang yang berbeza. Mana mungkin ya tuan-puan itu kita saling mengenali, memahami antara kita jika tiada komunikasi antara manusia. Sidang pendengar dirahmati Allah sekalian, mengapa pentingnya aspek komunikasi ini pada seseorang pemimpin Islam? Cuba kita renungkan bersama bagaimana sejarah Islam sendiri menempa kejayaan hasil dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang telah berkomunikasi dengan cukup cemerlang. Ini dapat dilihat hasilnya bila mana seluruh semenanjung tanah Arab telah dapat diislamkan dengan jayanya. Sebagai pemimpin Islam, kita patut mengambil teladan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menjadi contoh terbaik komunikator yang efektif. Antara lain, mengapa pentingnya seseorang pemimpin yang memiliki ciri komunikator efektif? Kerana seseorang pemimpin Islam perlu mempunyai keupayaan untuk mendengar dengan teliti serta menyesuaikan gaya komunikasi mengikut keadaan dan situasi. Ini dapat dianalogikan bahawa pentingnya gaya komunikasi seseorang pemimpin itu sesuai dengan kemampuan akal penerima. Ini dapat dilihat melalui hadis Nabi riwayat Abu Daud. An Aisyah rahimahullah qalat, kana kalamu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalaman faslan yaf'amuhu kullu man sami'ah. Artinya, dari Aisyah radhiyallahu anhu berkata, perkataan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah perkataan yang jelas, dapat difahami semua yang mendengarnya.
Hadis ini memperjelaskan bagaimana baginda Nabi bicara dan menjelaskan persoalan sesuai dengan kemampuan akal yang bertanya. Kesemua ini tuan-puan menunjukkan indikator-indikator kecerdasan intelektual yang dimiliki oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seterusnya diterjemahkan melalui gaya komunikasi yang efektif supaya ianya dapat diterima dengan mudah oleh golongan penerima. Sidang pendengar dirahmati Allah sekalian, komunikasi yang efektif dalam kepimpinan Islam juga melibatkan aspek penggunaan teknologi yang bijak. Dalam era digital ini, seorang pemimpin seharusnya menguasai penggunaan platform digital sebagai alat untuk menyampaikan pesanan agama dan dengan lebih luas dan efektif kepada umat. Nak guna TikTok, nak guna Facebook, nak guna Instagram, silakan selagi mana ianya mampu dimanfaatkan sesuai dengan tuntutan syarak. Sebagai kesimpulan, sebagai pemimpin Islam, kita perlu memahami bahawa komunikasi adalah satu aspek penting yang perlu diperkukuhkan dalam usia membawa umat kepada kebaikan dan kebenaran. Komunikasi yang efektif bukanlah sekadar kemampuan untuk berbicara, tetapi juga kemampuan untuk memahami dan merespon keperluan, harapan dan keinginan umat. Dengan berkomunikasi secara efektif, seorang pemimpin dapat membangun hubungan yang baik dengan umatnya, memperkuatkan kepercayaan dan kesetiaan mereka, serta membawa perubahan yang positif dalam masyarakat. Sekian saya sudahi perkongsian saya pada hari ini. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.